السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه. Maka Yusuf alaihi salam dia pergi periksa setiap karung-karung yang ada di atas belakang unta saudara-saudaranya yang 11 orang. Fabada bi aw'ayatihim, dia mula karung orang lain dulu. Fabada bi aw'ayatihim qabla wi'a'i akhi, supaya orang tak sangka. Teknik Nabi Yusuf alaihi salam, dia letak barangan dalam pejukat raja dalam karung Bunyamin, kemudian suruh kamu ni pencuri. Kemudian dia nak pergi periksa betul-betul kamu ambil. Mereka tak mengaku. Tak apa, sekarang aku periksa. Jadi dia periksa, dia mula orang lain dulu, dia mula saudara lain yang dulu. فَبَدَأَ بِأَوْعَيَتِهِمْ قَبْلَ وِعَاءِ أَخِيهِ. Strategi Nabi Yusuf supaya mereka tak syak. Memang itu dia rancang supaya tak ada syak langsung saudaranya bahawa dia memang rancang untuk nak ambil Bunyamin dengan dia. Jadi macam mana dia buat? فَبَدَأَ بِأَوْعَيَتِهِمْ قَبْلَ وِعَاءِ أَخِيهِ. Maka dia mulakan pergi cek, buat checking, cek semua karung-karung saudaranya satu persatu. Yang ini tak ada, yang ini tak ada. Summa istakhraja min wi'a'i akhihi. Kemudian sampai gila Bunyamin, dia cek karung dah, dia keluar, ini ada dalam karung Bunyamin, orang terakhir. Kadzalika kidna li Yusuf. Begitulah kami jadikan helah untuk Yusuf. Kami jadikan helah. Ma kana liya'khudha akhahu fi dinil malik illa an yasha Allah. Maka tidaklah dia mengambil ataupun dia menghukum saudaranya fi dinil malik. Jadi tak hukum ikut hukuman kerajaan Mesir. Hukuman kerajaan Mesir tadi, dia kena tak ikut cara mereka. Tetapi illa ayyasha Allah, dia kena bayar ganti 2 kali ganda barang yang dia ambil. Tapi hukuman apa? Hukuman syariat Nabi Yaqub alaihissalam, siapa mencuri, orang yang mencuri ini kedapatan jadi hamba dia.
illa an yasha Allah. Allah menghendaki mereka taat kepada syariat Nabi Yaqub alaihissalam yang dibawa oleh Nabi Yusuf alaihissalam. Jadi syariat dia macam mana? Mencuri, kenapa mencuri? Saudaranya kena jadi hamba dia. Narfa'u darajatin man nasha'. Allah sebut kami angkat darjat sesiapa yang kami kehendaki. Sebab kita bukan tahu macam mana kita sisi Allah. Kita bukan tahu. Sebab dalam umat Islam, dalam jiwa orang beriman, tidak ada langsung perasaan angkuh, tidak ada langsung perasaan tinggi diri. Antara kita tak tahu siapa lebih tinggi sisi Allah. Sebab Allah narfa'u darajatin man nasha'. Allah angkat darjat siapa dia kehendaki. Dia beri taufik siapa dia kehendaki. Setengah manusia. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha wa bainahu illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayaqmalu bi ahli an-nar fayadkhul. Sesungguhnya salah seorang kamu hidup tersebut, dia akan melakukan perbuatan ahli syurga pada pandangan mata manusia. Manusia nampak dia bertakwa, rajin ke masjid, jaga ibadatnya. Pada pandangan manusia, Allah lebih mengetahui hatinya. Oh, dia buat tadi bukan mencari keridhaan Allah. Dia buat rasa ujub, rasa diri hebat. Kerana usaha aku ni lah, perbuatan aku lah, Allah tak timpakan bala kepada kami. Datang rasa ujub. Kerana amalan aku lah, semua orang selamat daripada bala Allah. Biasa orang lain tak boleh soleh seperti aku. Allah zahirkannya sebelum dia mati, sehingga jaraknya nak sampai ke syurga hanya begini. Fayasbiqu alal kitab fayaqmalu bi ahli. Allah zahirkan siapa dia sebenarnya sebelum dia mati. Nampak jelas perbuatannya, perbuatan ahli neraka. Dia masuk neraka. Sebab itu jaga hati kita. Jaga hati. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Wahai muqallib, sabbit ala dinik. Keikhlasan aku dalam beribadat kepadamu, keikhlasan aku dalam mengabdikan diri. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ya musarrifal qulub sarrif qalbi ila ta'atik. Ulang selalu. Sehingga Rasulullah SAW kalau bersumpah, ya wa muqallibal qulub, demi yang membolak-balikkan hati. Mungkin hari ini wal'iyadzubillah, mungkin sebagian kita hari ini di masjid, minggu depan diharamkan dia untuk rasa nikmat beribadah, dicampakkan rasa malas untuk beribadah. Jangan kita tertipu dengan diri kita. Fala tuzakku anfusakum, janganlah kamu mensucikan diri kamu. Huwa a'lamu biman ittaqa, ialah Allah lebih mengetahui siapa bertakwa. Jangan ada sekali perasaan kita lebih tinggi darjat pada orang lain. Kita berlomba mencari, kalau berlomba sehingga sedar kita jumpa Allah. Dalam ibadat kita terus beribadat. Sebab itu tanda ikhlas kita dalam ibadat 3 perkara. Tanda kita ikhlas dalam ibadat 3 perkara. Qala ad-daqaq, tanda ikhlas 3 perkara. Ini baru tandanya. Pertama, istiwa'ul madhi wa dhammi minan nas. Orang puji kita, orang keji kita, orang sanjung kita, orang cela kita, sama saja. Dalam kita mencari keridhaan Allah. Nak puji-pujilah, nak keji-kejilah. Tak sedikit pun mendekatkan aku dengan Allah, tak sedikit menjauhkan aku dengan Allah. Istiwa'ul madhi wal dhammi, sama saja. Orang keji dia, orang puji dia, orang cela dia, orang sanjung dia, sama. Sebab hidupnya dia bukan bertuhankan manusia. Pertama. Kedua, nisyanul amali fil amal, dia lupa dengan ibadat yang dia telah lakukan, disebabkan kesibukan hati dengan ibadat yang sedang lakukan, dia akan lakukan. Lupa sudah apa dia buat.
Katakan, aku bertahan daripada jam 2 pagi sampai 4 pagi. Bila 2 tahun lepas? Bila 2 tahun lepas? Nisyanul amali fil amal, lupa amalan dalam kesibukan kita beramal. Ini tanda ikhlas. Sebab Allah sebut, la yashba' al-mu'min min al-khair hatta yakuna muhtal jannah. Orang beriman tidak sekali-kali kenyang, dia tak pernah puas min al-khair, daripada mengejar untuk melakukan kebaikan, hatta yakuna muhtal jannah, sehingga dia sedar-sedar di syurga. Lupa amalan untuk mengejar tu. Ini pergi Mekah, balik tak mau sembahyang. Mengapa? Kata orang, aku pergi Mekah, balik tak mau sembahyang. Sebab apa? Aku solat di Masjid Haram. Salatun fi masjid hadha khair min alfi salatin min ghairi al-masajid, wa salatun min masjid haram khair min salatin fi masjid hadha bi mi'ati salatin. Satu solat di masjid Nabi lebih baik daripada 1000 kali solat daripada masjid-masjid yang lain. Dan satu solat di Masjidil Haram di Mekah lebih baik daripada 100 solat di masjid Nabi. Jadi satu solat di Masjidil Haram lebih baik pada 100,000 kali solat pada masjid lain. Jadi dia faham apa? Aku kira dengan umurku cukup sudah aku sembahyang sana. Sebab 100 kali ganda, aku kira aku sembahyang sana seminggu. Nah, seminggu makna solatku telah jadi 700,000 daripada tempat lain. Jadi balik tak payah sembahyang sudah. Itu tanda ahli neraka. Itu kena faham hadis ini. Ini fadilan. Ini fadilan, bukan menggugurkan kewajiban, kelebihan. Bukan naknya balik tak mau sembahyang, cukup sudah aku sembahyang di sana. Cukup sampai aku mati, lebih lagi. Umurku 30 tahun. Sekarang umurku 70 sudah. Mungkin hidup 10 tahun lagi. Aku kira balik cukup sudah. Sebab aku kira ada balance lagi 700 solat lagi. Boleh faham? Jadi benda ini. Sebab tu orang beriman bukan begitu. Nisyanul amal fil amal. Dia lupa ibadat dia telah lakukan disebabkan kesibukan ibadat yang dia buat. Hidup dia sentiasa mengejar keridhaan Allah. Di mana dia rasa ada keridhaan Allah, sesuatu dia buat. Ketiga, pertama tadi sama pujian dan kejian. Kedua, dia lupa ibadat dia disebabkan kesibukan dia untuk ibadat yang akan datang. Yang ketiga, iqtida'us thawab fil akhirah. Dia hanya mengharapkan ganjaran di akhirat. Yang dia buruk akhirat. Dalam ibadat dia tidak sekali-kali menjadikan ibadat dia untuk apa-apa, hanya dia mengharapkan balasan di akhirat. Apalah dunia. Kalau kita menderita di dunia ini, masa dunia fil akhirah illa kamathi an yaj'alukum ismu fil yammi falyanzur bima yarji'. Tidaklah kehidupan dunia itu dibandingkan di akhirat itu malaikat sekadar kamu celup jadi kamu saja dalam lautan angkat. Nak cari ke dunia. Ibadat kita jadikan untuk dunia. Kita nak derita dunia, deritalah, lama mana sangat. Mati, tinggal derita tersebut. Nak gembira, gembiralah, lama mana sangat. Nak gembira, lama mana sangat. Nak derita, lama mana sangat. Nak miskin lah. Nak kaya lah. Sebab tak Umar kata apa? Al-faqr wal ghina matiyatani la adri bi ayyihima rakibtu. Kemiskinan, kefakiran, kekayaan hanya sekadar dua pusingan hidup. Tak kaya miskin, tak miskin kaya. Tak seronok sedih, tak sedih seronok. Itu saja pusingan hidup kita di dunia ini. Tak ada keseronokan mutlak, tidak ada kesedihan mutlak. Sebab itu orang beriman, iqtida'us thawab fil akhirah. Man kana yarju liqa Allah fa inna man kana yarju liqa Allah fa inna ajra Allah la'at. Sesungguhnya siapa yang mengharapkan pertemuannya dengan Allah, sesungguhnya pertemuan yang akan datang. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajra Allah la'at, akan datang. Pastikan kita berjumpa itu. Sebab itu doa orang sufi.
Allahumma ij'al as'alil ayyami yawma alqaka fi wa anta radin anni. Ya Allah, jadikan hari paling gembira dalam hidupku ya Allah. Hari yang paling seronok hidup dalam hidupku ya Allah. Hari aku bertemu denganmu ya Allah. Kita minta hari itulah hari kita paling seronok. Biarlah semua manusia menangis akan mempunyai hal. Allahumma ij'al as'alal ayyami yawma alqaka fi. Ya Allah, jadilah hari paling aku gembira. Paling gembira. Bila hari bila? Bukan hari malam pertama kita dengan bini kita, bukan. Itu keseronokan sementara. Memang seronok malam pertama 2-3 bulan bergaduh balik. Tapi kita minta kegembiraan kita. Allahumma ij'al as'adal ayyami lana yawma nalqaka fi. Ya Allah, jadikan hari paling gembira hidup kami, hari kami kembali padamu ya Allah. Sebab hari yang pasti, cuma kita tak tahu bila. Itulah kemuncak kegembiraan kita. Sebab gembira di situ, kegembiraanlah seterusnya sampai bila kita. Kita minta iqtida'us sawab fil akhirah. Kita hanya menganggap harapkan balasan di akhirat. Sebab itu narfa'u darajatin man nasha'. Kami angkat darjat tersebut siapa kami kehendaki. Allahumma rfa' darajatana ya arhamar rahimin. Wa fawqa kulli dhi 'ilmin 'alim. Dan setiap orang berilmu itu ada yang alim lagi. Ilmu kita terus sedikit. Wa fawqa kulli dhi 'ilmin 'alim. Tak ada, sedikit sangat ilmu kita. Kemuncak ilmu. Sebab itu setiap orang alim ada lagi alim lagi. Setiap orang alim ada lagi alim lagi. Sebab itu para ulama, kita tengok kalau kita baca sirah para ulama, kita baca sirah para ulama, kita sebut para ulama kita dulu. Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, Imam Ahmad, Al-Muzani, Imam Buwaiti, Imam Haramain Al-Juwaini, Imam Ghazali. Anugerah Allah pada kita. Anugerah Allah pada kita. Cuba kita tengok Imam Ar-Razi. Dalam sebuah cerita, Imam Ar-Razi, orang datang minta fatwa dia. Seorang isteri seorang suami bersumpah padanya, kalau Imam Ar-Razi ini dia hafal hadis kurang daripada 200,000, isteriku jatuh talak. Dia cakap kita bini dia, kalau Ar-Razi hafal hadis kurang daripada 200,000, jatuh talak dia. Siapa begitu? Jadi nak tahu macam jatuh talak tak jatuh talak? Sekarang pergi tanya sendiri. Tanya sendiri Imam Ar-Razi. Jadi imam laki ini cakap, kalau kau hafal hadis kau kurang daripada 200,000, bini jatuh talak. Jatuh talak ke tidak? Tak jatuh. Tak jatuh. Sebab apa? Sebab 100,000 aku hafal hadis macam kamu hafal Qul huwallahu ahad. 100,000 hadis aku hafal macam kamu hafal Qul huwallahu ahad. Dan Imam Ahmad mengatakan qad hafidha 700,000 hadis. Ar-Razi dia hafal 700,000 hadis. Sebab tu Al-Hafiz dulu bukan Al-Quran. Gelaran Al-Hafiz dulu bukan orang yang hafal Quran, orang yang hafal hadis, ulama hadis. Kita sekarang Al-Hafiz untuk hafal Quran. Al-Hafiz, Al-Hafiz baru. Begini, ulama Allah jadi. Sebab tu kita tengok sekarang, la yazalu an-nas bi khair idza ma atau ilmun min kibali akabirihim wa dhawi aslafihim. Umat ini akan terus berada dalam kebaikan selagi mana ilmu mereka datang daripada orang besar mereka, imam-imam mereka, salaf mereka. Wa idza ma atahum min qibali asatirihim halak. Datang ilmu mereka daripada orang kerdil mereka, orang muda mereka, halak jahanam mereka. Sebab tu baru-baru ini terkejut kita dengan fatwa jam budak-budak sekolah boleh jamak. Sekarang dia baca buku di hadis, kitab hadis, terus dia buat fatwa sendiri. Jumpa hadis,
صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة 78 بدون خوف ولا سفر ولا مطر. Rasulullah SAW jamak salat di Madinah 8 dan 7. Di Madinah Rasulullah jamak salat zuhur dengan asar 8 rakaat, maghrib dengan isya jadi 7 rakaat. Biduni khaufin, tanpa ada takut, bukan sebab takut peperangan, wala safarin, bukan sebab musafir di Madinah, wala matrin, tidak ada hujan, saja-saja Rasulullah buat. Sebab tu Imam Tirmizi dia kata pada hadis ni, kullu hadithin fi kitabi hadha ya'malu bi ba'dul ahli ilmi illa hadithain. Setiap hadis dalam kitab aku ini, jami' ni, kalau tak semua ulama aman, sebahagian ulama akan beramal. Sebagian ulama akan beramal. Melainkan 2 hadis saja. Tidak ada seorang ulama fiqh pun beramal. Imam Tirmizi dia kata aku tak pernah jumpa dalam aku belajar ini, tak pernah jumpa orang beramal hadis ini. Pertama, hadis idza syariba fajlidu, idza syariba fajlidu, idza syarib fajlidu, idza syariba rabi'atan faqtulu. Dia minum arak kali pertama sebab dia, kali kedua sebab dia, kali ketiga sebab dia, kali keempat bunuh dia. Hadis ni tidak ada seorang ulama pun amal, biarpun bagi kau sahih. Sebab apa? Tak pernah berjumpa ulama fatwa siapa minum arak lebih daripada 3 kali hukum bunuh. Tak ada, tak beramal, sebab ada masalah hadis. Yang kedua hadis ini Rasulullah jamak di Madinah. Sebab apa ulama takwil apa? Sebab Quran sebut inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat itu ke atas orang beriman kitaban, kefarduan mawquta, yang ditentukan waktunya. Asalnya begitu. Melainkan kita boleh keluarkan terdapat hadis yang sangat sahih dan diakui oleh para sahabat bersama Rasulullah SAW. Jadi ulama sebut maksud hadis itu Rasulullah jamak ini akhara zuhur wa ajjala asr. Rasulullah akhirkan solat zuhur, awalkan solat asar. Akhirkan solat zuhur sampai dekat masuk waktu asar, kemudian habis solat zuhur, adzan asar, terus solat asar. Akhirkan solat maghrib dalam waktu dia, habis solat maghrib, adzan isya, terus solat isya. Bukan jamak yang kita faham. Itu Imam Tirmizi. Sebab itu kita ilmu kita ambil daripada orang terdahulu. Mereka lebih dekat dengan Rasulullah SAW. Ilmu kita wa fawqa kulli dhi ilm alim. Ilmu kita ni lam yasilu min ba'd, tak sampai pun pukul ali mereka. Sebab wa idza ma ata min qabl ashab kalau bagi fatwa boleh jamak 6. Kebun kelapa sawit dia keluar pagi, dia balik asar baru sembahyang zuhur. Di mana syariat kita? Di mana syariat kita? Tunggang langit syariat kita. Okey, jadi sebab itu kita kata benda ni kita jaga. Minta pada Allah Subhanahu Wa Taala, jaga kita. Jaga minta Allah ya muqallibul sabbin qulidini, jaga dia agama. Jadi cukup setakat tu apa yang qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.